keluarga ke majlis hari raya di DCCU Cafe. Memang best, makanan sangat best. Bangunan memang best, selesa dewan memang selesa luas. Untuk apa-apa acara, untuk apa-apa majlis amat sesuai. Boleh contact owner DCCU Cafe. Ji, apa pendapat Ji? Okay, untuk majlis ataupun event apa-apa, tak kisah sama ada informal ataupun non-formal, bolehlah jemput datang ke DCCU Cafe. Kawasan yang luas, facilities yang memang selesa sangat-sangat, dan yang paling penting makanan ni sedap. Untuk seminar pun untuk seminar sekali. Terima kasih Ji Izin. Sama-sama, terima kasih datang. Sama-sama. Terima kasih Dija. Hari ni CM hadir untuk majlis rumah terbuka di DCCU. Okay. Kalau kita tengok keliling DCCU kan, di antaranya adalah kita ada hall dia besar, ada stage proper stage, kemudian tu ada sistem PA system. Dekat sini selain daripada common punya facilities, surau, bilik meeting for corporate meeting contohnya, kalau dekat hotel dia pakai board room, maksudnya boleh occupy daripada 5 ke 10. Lepas tu kita ada kat sini juga corporate meeting, maksudnya contoh klien daripada jauh, kita sediakan di sisi sediakan penginapan juga kat sini. Okay, especially untuk usahawan di luar sana, kalau nak buat corporate profile company ataupun video terlibat dengan F&B, contohnya nak buat video, nak ambil gambar, nak gunakan facilities central kitchen pun ada di sini. Kemudian kalau tanya central kitchen, kemudian tu office, kita ada bilik meeting. Okay, kemudian tu kita ada bilik seminar juga, dan nak buat team building kita ada, sebab bangunan ni nanti kalau kita tengok dia ada 3 tingkat, dan every floor tu dia ada punya facility sendiri lah dekat situ.